Hello everyone. Untuk video kali ini kita nak belajar cara-cara mengira talk in equilibrium. Jom kita baca soalan dulu. Dia kata, a house painter stands 3 meters above the ground on a 5 meter long ladder that leans against the wall at a point 4.7 meters above the ground. The painter, this is the painter, weighs 680 newtons and the ladder, this ladder, weighs 120 newtons. assuming there's no friction between the house and the upper end of the ladder so the uh, this is the upper end of the ladder and the, this one is the house wall uh, find the force of friction that the driveway this is the driveway exerts on on the bottom of the ladder so kita nak cari friction dekat sini. so the first thing yang kita kena buat ialah kita kena tengok dulu rumus untuk torque so rumus untuk torque is. So, talk equals to fr sin theta. F ialah force. Force yang kita dah belajar ada lima. Kita ada push-pull force, dan kita ada normal force, weight, uh, friction, dan tension. R pula ialah radius that is always from the fulcrum, the dot, I put it here dot, but it's actually a fulcrum, to the force. So, it depends lah. Maybe dalam soalan tu dipakai push pull force kadang-kadang dia pakai normal so dia daripada fulcrum ke normal ataupun kalau dia daripada weight so dia daripada fulcrum ke weight and so on Okay? now speaking of fulcrum macam mana kita nak tentukan dekat dalam beam ni kita punya fulcrum mana duduknya now this one fulcrum ialah sendi contohnya macam lengan kita fulcrumnya ialah siku fulcrum is actually the point where the rigid body of the beam pivot so bila kita tengok diagram ni kita tak sure mana arah fulcrum ni kan? Kat mana sepanjang tangga ni dia punya fulcrum punya dot yang ni ni ni. So, macam friction, kita kena bayangkan mana arah motion tu. So, friction tu mestilah bertentangan dengan motion tu. Nah, dalam case dalam case tangga ni, untuk menentukan fulcrum ni, beam kita kena cuba bayangkan dia bergerak. Mana yang dia pusing tapi ada satu point tu tak berpusing dan itulah point itulah kita panggil dia sebagai fulcrum dan kita kena letak dot ini kita tengok cara tangga ni. Kalau tangga ni berpusing macam tu, perasan tak ada satu point yang tak bergerak dekat sini? So, yeah, maybe itu ialah falcum kita. Ada lagi satu cara tangga ni boleh bergerak iaitu dengan cara jatuh terus. Nah, kalau dia jatuh terus macam gini kan, so tak ada pun mana-mana point di sepanjang tangga ni yang kita boleh jadikan dia sebagai fulcrum. So, yang ni dah langsung tak boleh lah. Jadi, kita punya FBD yang sesuai ialah kita ikut beam ni. Beam ni mestilah dilukis dalam kita punya FPD. Kemudian syarat yang kedua, mestilah ada point ini. Yang ini ialah fulcrum kita. Ia sangat penting apabila kita nak buat R nanti. Kena ingat, R ialah jarak daripada fulcrum ke force kita. Mana-manalah force yang sepanjang kita punya beam ni. Alright. Now kita tengok macam mana kita nak cari, kita nak tengok apakah force yang ada di sepanjang beam kita ni. Kita akan tentukan weight, of the ladder dulu. Now, weight of the ladder sebabkan dia uniformly distributed. Maksudnya, weight dia tu sentiasa sepanjang-panjang ni, sentiasa sama. Maka kita akan ambil uh, the weight at the center of the body. So, kedudukannya ialah di sekitar sini. So, ini ialah kita punya beam panjang ni. Panjang ni kita punya beam. So, kita assume dia duduknya dekat tengah-tengah lah. So, this is where we call the uniformly distributed weight. Okay, so this is the weight of the ladder. Saya letak simbol L. Alright. Next, kita ada weight of the painter itself. So, WP. WP duduknya dekat atas sikit lah. Bukannya betul-betul dekat center. Macam mana saya tahu? Sebabnya, weight of the ladder mestilah dekat tengah-tengah. Dan disebabkan ladder ini ialah 5 meter, maka kedudukan dekat tengah-tengah ialah 2.5. Dan kita nampak dekat sini, Painter ni mesti lebih atas kan daripada 2.5. That's why saya letak kita punya weight point. Weight untuk painter duduknya di sebelah sini. Okay, seterusnya apa lagi force yang ada? Nampaknya kita ada permukaan di sini. And we know when we find a surface, kita definitely akan ada normal force. So normal force akan bergerak perpendicular to the driveway. So that is the normal force saya letak kat sini floor je lah. Samalah driveway ke floor ke sama. And of course, sebabkan dia dah kata friction that the driveway exerts. So, of course, kita ada friction dekat sebelah kanan. Then, ada tak lagi apa-apa force yang kita boleh nampak? Well, saya ada nampak ada lagi satu surface dekat sini. Ini bermakna kita akan ada lagi satu force iaitu normal force dan dia bergerak perpendicular to the wall. So ini saya panggil dia sebagai normal for the wall. So kita ada dua jenis normal. Normal untuk floor, satu lagi normal untuk wall. Dan kalau diperhatikan, ini ialah sudut theta 1. This is theta 1, this is also theta 1 and this is also theta 1. Rasanya kita dah belajar dekat sekolah dulu, ini ialah sudut selang seli. Okay. Kemudian kita ada sudut di sini pula. Ini kita panggil dia sebagai teta 2. Jom kita kira teta 1 dan teta 2. Kalau kita perhatikan di sini, kita ada satu segi tiga. Okay. Yang mana daripada wall ke driveway ialah 4.7 meter dan ladder itself panjangnya ialah 5 meter. So, kita bawa dia ke sini, kita nak buat kira-kira. So, teta 1 ialah cos teta 1 sama dengan 4.7 per 5. So, teta 1 kita ialah 20 darjah. Macam mana nak cari teta 2? So, teta 2 ialah 90. So, dekat sini sebenarnya kedudukan teta 2 kita. Okey, dekat sini sama dan dia sudut selang-seli. So, di sini pun teta 2. So, teta 2 ialah 90 tolak dengan 20 darjah. So, kita dapat 70 darjah. Now, kedua-dua teta kita dah tahu. Perhatikan semua ada berapa ya force yang kita ada. Kita kira-kira. Satu, dua, tiga, empat dan lima. Kita ada lima force. Adakah ini bermaksud kita ada lima torque? Jom kita tengok. Kalau lihat di sini, saya akan uh, kelamkan sikit. Dia punya force sebab saya nak fokus kepada perkara yang lain iaitu R. Ok, jom kita tengok R kita yang pertama. Saya nak fokus kepada weight of the painter ni. Weight ialah sejenis force. So, kita nak cari R iaitu daripada fulcrum kepada force kita iaitu weight of the painter. Macam mana nak kira? Jom kita patah balik semula kepada diagram kita. Saya, saya dah cropkan sikit ni. Jom kita tengok macam mana cara nak kira. So, tinggi painter ni daripada driveway ialah 3 meter. Jadi, sepanjang ladder ke kaki painter itu berapa ya? Kita kira RP iaitu radius untuk painter itu ialah 3 per cos 20 darjah. So RP ialah 3.19 meter. So saya akan senaraikan di sini. Okay, so jarak daripada fulcrum kepada Weight of the painter tadi ialah 3.19 meter. Jom kita listing. So, WP ialah 680. Mana datang 680? Ada diberi dalam soalan. Okay. RP kita dah kira baru kita kira-kira tadi. So, 3.19 meter. Seterusnya, kita nak tengok R untuk ladder pula. Tadi kan saya dah beritahu weight untuk ladder ialah uniformly distributed. So, untuk uniformly distributed beam, kita akan ambil tengah-tengah dia. So, R untuk ladder ialah 2.5 meter. Kita buat listingnya W ladder, weight untuk ladder ialah 120 Newton di mana RL ialah 2.5 meters. Next, apa lagi kita punya force? Kita ada normal here dekat wall. The radius ialah 5 meter. Jadi, kita listing normal untuk wall kita tak tahu, R untuk wall ialah 5 meter. Then what about normal untuk floor dan juga friction? Mana dia punya R? Well, guess what? Kita tak ada R untuk kedua-dua force ni. Sebabnya, kedua-duanya duduk betul-betul pada fulcrum. So, dia tak ada okey, sekarang jom kita mulakan calculation kita. Disebabkan rigid body ini duduknya dalam keadaan equilibrium, maka kita boleh tulis begini. At equilibrium, torque net is equal to zero. Then, kita senaraikan semua torque yang ada. Disebabkan kita ada 5 force, jom kita senaraikan kelima-lima torquenya. Torque untuk wall bagi normal wall torque untuk painter bagi weight of the painter, tok untuk ladder, bagi weight for the ladder, tok untuk floor, bagi normal floor dan yang terakhir tok untuk friction bagi friction force. Walau bagaimanapun, disebabkan normal floor dan juga friction tidak mempunyai r, maka tok untuk floor dan tok untuk friction ialah kosong. Seterusnya, kita nak tahu sama ada tok ini bernilai positif ataupun negatif. Jadi, kita kena guna ibu jari dan jari telunjuk. Kita positionkan dia begini. Kita akan start dengan tok untuk wall iaitu normal wall. Jari telunjuk kita akan letakkan dia di force kita yang berada di sepanjang beam dan ibu jari duduknya sentiasa di fulcrum. Jari telunjuk akan mula bergerak mengikut arah force kita begini. Dia bergerak secara anti-clockwise maka torque untuk wall ialah positif. So kita letak begini, torque wall positif. Seterusnya sekarang kita nak tengok ke mana sebenarnya arah untuk talk painter. Sekali lagi kita letak jari kita, jari telunjuk di point weight untuk painter manakala ibu jari sentiasa berada pada fulcrum. Disebabkan weight untuk painter bergerak ke bawah, maka kita pusingkan kita punya jari telunjuk mengikut arah wp. Begini. Nampak tak pergerakannya menghala ke clockwise. Maka tok untuk pinter ialah negatif. So, macam mana kita nak tulis pick equation tu? Tolak tok P. Next, kita tengok apa jadi pada tok untuk ladder. Sekali lagi, ibu jari di fulcrum dan jari telunjuk di force itu. Sekali lagi, kita pusingkan dia Wah, nampaknya kita punya pergerakan ialah clockwise. Maka, top untuk ladder juga bernilai negatif. Sama dengan kosong. Jadi, inilah equation kita. Jom kita pergi satu persatu. Normal wall darabkan dengan radius untuk wall. Yang ini, sin theta 2. Sebab, angle yang warna hijau ni ialah theta 2. Kemudian, kita tolakkan dengan weight painter kali R painter yang ini sin theta 1. Yang ini tolak w ladder R ladder. Yang ini darabkan dengan sin theta 1. Yang ini sama dengan kosong. Seterusnya, kita masukkan nilai. Dan jawapan kita ialah 201.5 Newton. Tapi kita masih belum dapat friction. Macam mana ni? Okey, Nah, perhatikan bahawa friction duduknya di sepanjang paksi X. Kalau awak perasan, saya hijaukan warna untuk anak panah friction dan saya hijaukan juga warna untuk anak panah normal bagi wall. Kerana kedua-duanya duduk di sepanjang paksi X. Maka, untuk dapatkan friction force yang ini, apa yang saya boleh buat ialah kita kembali kepada basic force, yaitu summation of force at component X is equals to zero. Kemudian, saya perhatikan bahawa force dan juga normal untuk wall ialah bertentangan arah. Maka, normal untuk wall tolak dengan friction sama dengan kosong. So, nilai friction sama dengan normal untuk wall. Maka, friction ialah 201.5 Newton.